Okay, hello my friend. Hari ni kita tengok apa yang update baru. Operation Green Hell. Ada para is back. Lepas tu ada weapon baru, mesa baru. Macam-macam baru lah. Ada Easter semua. Pakej-pakej nanti kita tengok lah. Kita tengok satu-satu. Okay, let's go. Kita buka best shot dulu. Season 34, Operation Green Hell. Okay, Paradox is back. Okay, loading. Okay, kita akan main game ni. Okay, sekejap. Okay, oi, lambat lah loading. Okay, sekarang ada update baru. Dia punya reward progress dia lain. Ada dua. So, kalau rookie dia ada tiga. Macam tiga sekarang. Dia tunjuk berapa minit kau kena main dapat box ni. Lepas tu esok dapat box lagi. Box lagi. Kena main 2 minit lah setiap hari. Lepas tu login reward dia. Lightsaber, rifle, silencer, famas, flash, favorite aku, punisher, benda-benda semua ni. Corgi, voucher, semua cash lah. Yang penting hari ke 18 dengan 20 dapat weapon baru. Percuma. Kau pergi login sampai 20 hari, kau dapat dua-dua. Ni dengan ni, kau pergi main lah sampai kau puas kan. Sekejap. Okay, waktu dapat speed kit semua macam-macam dapat lah. So, pergi login, pergi main. Kita tengok ada apa dekat gacha box. Kisah aku tengok tengok. Sekejap. Okay, ada gacha box, ada MSR Sub-Zero. Lepas tu ada semua sniper lah. Ni package macam package sniper. Nanti kita spin. Sebab jam aku ada banyak. Kita spin sampai dapat ni lah. InsyaAllah. Nanti kita buat review video pasal MSA ni. Lepas tu AKK lain. Okay. Nanti kita spin. Complete box. Dapat HK. Semua HK dalam ni eh. HK Mega, Blakers, VTG, Bope, Tua, N, Leopard. Macam-macam. Lepas tu ni launcher, lucky box. Yang murah sekali 90 jam lah, aku rasa lah. Dapat ni paling OP, 6 star. Tanpa grenade 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kita tengok je lah. Okay, 9. Kita spin ni, nanti lah. Korang tunggu lah. Okay, paratrooper package. Pada tu package sama jaga dia 1003, tapi dia punya taktik sekarang bukan dekat shotgun, dia dekat tempat lain. Okey, tengok lagi. Okey, benda ni nanti kita buat review. Dia sama je macam ni. AK Egypt dah tukar nama jadi AK Saladin sebab copyright aku rasa lah. Tu ni Merdeka, so ada banyak lah AK sama kan. AK Merdeka. Ni ada lambang-lambang negeri dalam Malaysia. Lepas tu kerajaan Malaysia punya logo. Lepas tu ni Singapura, tak ada negeri tapi ada kerajaan dia. M4 Hive ada kat shop. M4 ni. Oh, M4 paling pertama kan jual kat shop. M4 Cash. Sebelum ni tak ada. So sama tak ada macam Luna Blaze. Kita tengok nanti. Kita buat review. Ni dia semua jual kat shop. Tapi MSR tu dekat gacha. Okay, shotgun tak ada benda pun. Yang Valentine semua tu dah kena remove. Lepas tu pistol melee sama je. Bomb ni ada lagi, bomb tikus. Lepas tu snowman dah tak ada. Semua tak ada. Biasa. Ni semua sama. Cowgirl dah dekat shop. Movement speed 3%. So nak lari laju pergi beli ni. Lepas tu repair protocol pun 3%. Tapi tak ada. So ada benda macam Lily. Lepas tu lain-lain tu sama je. Helmet. Sama-sama. Tak ada apa-apa pun. Yang beras ada je. Okay, ni ada lagi dekat shop.
Premium package ada banyak sekarang. Nanti kita tengok sama-sama je. Okay, package ada satu Paratrooper, Spectre, Azure, Golden. Paratrooper ni dapat Para. Para ada Heal and Repair Protocol kali 2, Moving Speed 2, Additional Magazine for Each Firearm. So macam ni 30. Additional Magazine for Each Firearm. Macam mana? Aku tak tahu. Dia tambah lah macam magazine tension ni kot. Aku rasa lah. Belilah, aku pun tak tahu lagi. Lepas tu dapat AK Merdeka. Jadi tak biasa. Lepas tu Spectre mahal, tapi ok lah. Dapat Spectre, VDG Spectre, Scyther Shot dengan Sword Opener. Azure ni dapat Cheetah dengan Spectre lah. Dengan tu dapat lightsaber sekali lah. Semua satu set dengan ni lah. Tenang lah. Dengan speed kit. Oh, kalau golden package dapat Op Gold, AK Gold, Uzi Gold dengan Golden Knife. Full lah mak. Oh, ikut je lah. 4 star, 5 star. Okay lah. 2,500. Yang lain ni biasa je, sama je. Lepas tu nak ucap tahziah pada Of Ghost. Of Ghost dah tak ada kat shop, so dia tukar dengan ni. Tak ada Pistol Balloon, tak ada Of Ghost. Siapa yang ada Of Ghost tu dikira rare dah sekarang. So siapa nak spin, nak dapatkan Of Ghost, dapat dalam ni premium box. Tahziah lah siapa yang nak Of Ghost tu. Dah lambat lah. Lepas tu apa lagi? Tu je lah. Yang lain-lain tu sama-sama je. Lepas tu Inspector Asian Market sama je. Dead from above, it will be last time your enemy ever see. Lepas tu emblem dia tambah baru. Ni Malaysia punya most parallel apa benda kan. Pantas. Lepas tu emblem of Egypt, emblem of Brazil, France, Germany, India, Malaysia. Pergi lah beli. Lepas tu lagi satu ni yang Malaysia ni gerak khas ni. Special Force. Beli je. Kita tengok lah. Kita beli je. Benda BP banyak. Kita beli je. Beli Malaysia. So nanti beli lah. Tindak pantas. Ni Paratrooper lah. Paratrooper yang skin ni. Tapi tak nampak skin ni. Okay, taktik sama je macam biasa. Gold apa? Dia punya package. Competitive reward dia gold lah. Gold. Kita main dia. Nanti kita tengok lah. Map, tengok map apa dia. Map sama je, tak ada map apa-apa pun. Competitive dah season 34. Kita tengok siapa yang first. Okay, semua dah ada tu. Dah ada first day boost. Lepas tu nanti map dia, nanti aku tunjuk dekat screen ni. Okay, ni map dekat competitive. Pergi lah main. Okay, Kita tengok apa yang update dekat website dia pula. Nanti kita spin gacha akhir sekali lah. Okay, tengok ada event GM. So korang kena dengar lah. Aku buka dia kan. Event dia Easter season. Macam first kali kalau korang main Running Man Mood 150 minit, nanti korang dapat weapon. Ada PTR 7 hari, 200 minit kat TDM dapat BMF, 1 minit kat Domination dapat Legion, 200 minit kat TFM dapat Agent Pay. So kalau korang main semua ni, nanti korang dapat lah. Kalau korang main semua minit ni, nanti korang dapat semua ni lah. Tapi farming tak boleh dia kena. Kalau dia dapati bersalah tu, bersalah je lah kan.
Kena ban tak tahu. Jangan tanya kenapa kena ban. Okay, event kedua Isterhan. Ni apa eh, THM, SD, TDM, MESH. Ni dekat dekat nanti dalam event pukul 9 sampai 9.30 pada hari Isnin, Rabu, Jumaat dengan Ahad. Nanti ni dia, dia kira pasal kill eh. Kill paling banyak dapat lebih lah. Macam skor 1 kill dengan sampai 15 dapat anti flash, 16 sampai 25 dapat di club tu, melee tu, betul melee lagi. Eh ni, bukan melee ni, SMG, sniper. So kalau nak bagus sekali main TDM lah. TDM, TDM lah, boleh senang dapat map melee ni. Tengok lah, so, so GM buka TDM. Lepas tu satu lagi Astro Domination with GM. Nanti dia buka Domination biasa hari Selasa, Khamis dengan Sabtu. Macam waktu dia macam biasa. Nanti dapat MVP, dapat Info Elite, UMP, menang, ada dapat bom. Okay, macam biasa. Lepas tu satu lagi event dekat Facebook ni, setiap hari Rabu GM akan post gambar dekat Facebook group dengan page, follow instruction to participate. Each week dapat, setiap minggu dapat, setiap minggu 7 orang akan menang dapat K2 M79 tanpa ni, Neo Tesla, DSR Neo Spin. Lepas tu kita spin acah pergi yang nak tu. Okay, ada satu lagi yang dulu punya aku tak buat lagi, tak update lagi. Sebab dulu kan, dulu kan aku masuk competition kan. Ni sekarang GM ada buat competition Doyen Does Doyen of that apa-apa lah. So dulu season 33 diorang pilih rifle dengan sniper. So diorang dah pilih rifle dengan sniper punya pemenang. So nanti SMG dengan melee pula season ni 34. Ni nanti diorang berlawan kat sini kan. Korang nanti diorang pilih 16 orang dalam 50 orang top tu. Diorang pilih antara 16 ke atas, 16 orang melee, 6 eh melee rifle 16 orang, sniper 16 orang. So korang pergi lah. Sekarang dia punya pemilihan SMG dengan melee eh. So pergi main SMG, main melee kat competitive ke, dekat dekat casual ke, kat play war ke, pergi main SMG dengan melee. Pergi spam, tapi jangan farming. Farming nanti diorang detect korang tak dapat apa-apa, tak dapat masuk, dapat UFB ban. Okay, kau pergi lah main melee dengan SMG. Sebab rifle dengan sniper dah ada, dah ada apa, diorang dah pilih. Okay, pergi main melee. Okay, kita tengok, kita spin gacha. Nanti diorang dapat, tapi pemenang nanti dapat ni, dapat special rifle emblem, lepas tu special sniper emblem untuk pemenang salah satu. Nanti melee pun dapat lah pemenang dia. Yang lain dapat masuk, dapat weapon macam aku. Tapi sampai nombor 4 je dapat. Nombor 5, nombor 6 sampai 16 tu tak dapat apa-apa. Sorry to say. Kita spin gacha, kita spin gacha. Masa tu je lah kot, dah update semua. Kita buat quick update hari ni. Kita spin gacha. Spin gacha. Spin je lah gacha kan. Okay, kita spin dapat MSR Sub-Zero pun okay kan. Nanti kita buat clickbait. Okay, spin kan lah. Spin sini je lah. Dua spin. Okay lah, dua spin. 4 star, dapat apa? Blue star, kill kita tu. Okay, 5 star, Sub-Zero please. MSR Sub-Zero, nenek. Tolong tekan like, tekan subscribe. Nak 100, eh, 6, apa? 8,000 pula. Saya dah 8,000, okay, 8,500. Come on, sikit lagi. Okay, bismillah, tolong dapat MSR. Kalau dapat benda lain pun, 5 star, okay tak?
Janji 15 hari ke atas. Okay, nanti kita spin lagi. Okay, 1, 2, 3. Okay, Blackers 7 hari. Not bad, not bad. Kita spin lagi lah. Macam kita lagi pula game ni. Okay, loading. Okay, okay. 4 star. Dapat blue star, red star, TR. Macam tu lah. Dengan gold. Macam tu. Shogun. Satu lagi. Kita lagi. Okay, tak boleh spin lah. Kita lagi aku spin. Aku tak tahu nak reject apa. So, sampai di sini sajalah. Kita main. Kita main sampai sini sajalah kita main. Okay, satu lagi. Kita buat ni. Satu lagi. Okay, Mesa. Mesa sub-zero ke apa-apa. Okay, nanti kita buat clickbait content apa-apa. Nanti kita cuba lah. Okay, 1, 2, 3. Tolong tekan like, please. Off goes 3 hari. Okay, not bad. Sekarang off goes aku dah 33 hari. Yeah. Sniper aku kumpul dulu. Aku tak tahu dulu. Dah, tu je lah. Apa lagi aku nak? Tak tahu dah. Apa lagi aku nak? Tak, okay. Oh, wait. Cosine. Kita tekan. Okay, ada. Kalau besar kan jadi apa? Kita beli cosine lah. Kita beli cosine parah. Kita kan budak-budak pattern parah. Okay, kita dah beli cosine parah. Oh, lama. Ah, mantap. Mesin tu lah. Mesin tak boleh tak? Boleh. Okay, cun. Nanti jumpa aku cosine aku macam ni lah. Cosine Eric para veteran. Aku memang para veteran. Okay, kuasa ni memang okay lah aku kan. Okay, terima kasih. Nanti kita beli AK mereka, AK Reliant. Kita buat review di masa akan datang. Okay, dalam rancangan review Patch Note dengan Rusma. Okay, see you when I see you. Bye bye. Thank you for watching. Quick update, quick pergi nanti. Nanti kita update. Okay, keyword dalam video ni adalah para is back. Okay, nanti korang komen lah. Nanti korang dapat apa. Sekejap, aku lupa dapat apa ni. Dapat Tarantula 3 hari. So pergi komen, nanti aku pilih dekat comment section. So korang komen IGN macam nama korang, macam Rosma gila. Keyword para is back. Ejen channel ni pun okey lah. Nanti letak je para is back tu. Kita pilih. So nak tengok siapa menang, join Discord. Thank you for watching. Jumpa lagi di masa akan datang. Jangan lupa tekan subscribe, tekan like. Thank you. Bye bye. Thank you, bye bye.